Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Ifa. Dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Weebit kini mengemaskini laman web mereka dan mengatakan ia akan berhenti menawarkan pakej semasa Weebit Mobile dan Weebit Broadband pada 12 Januari 2018 kelak. Pihak Weebit masih belum berkongsi mengenai apakah perancangan lanjut mereka, tetapi mengatakan mereka hanya akan berhenti mengambil pendaftaran baru. Sebaliknya, pengguna sedia ada boleh menggunakan perkhidmatan seperti biasa. Digi pula hari ini telah mula menawarkan 1 GB data percuma sebagai menghargai pengguna mereka dan boleh ditebus melalui aplikasi MyDigi hari ini. Pihak OnePlus kini dilihat telah mula menawarkan kemaskini Oxygen OS 5.0 berasaskan Android Oreo kepada pengguna OnePlus 5 dan turut menyatakan mereka kelak akan menawarkan sokongannya kunci menggunakan wajah untuk OnePlus 5 tidak lama lagi. Dalam arena sains angkasa, NASA kini dilihat ingin hadir dengan sebuah projek baru untuk penjelajahan antara najam atau interstellar serta mengumpulkan pelbagai informasi berkaitan sistem solar kita dan bersebelahan iaitu Alpha Centauri. Dan akhir sekali, ini Google telah mula menawarkan sokongan menggunakan Hangout tanpa sebarang pemalam tambahan di pelayar web Firefox. Jadi, ini adalah rangkuman secara ringkas panjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok dalam rangkuman Amans 24. Saya Ifa untuk Amans. See you!